Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan-tuan dan puan-puan Saya akan memulakan dengan fakta yang paling terkini. Pemeriksaan dokumen forensik kedua hari ini. Pakar forensik dokumen akan memeriksakan 11 dokumen baru yang dibuka oleh saksi ke-17 dan bandingan dengan exhibit sedia ada serta bahan pihak peguam keluarga Zara. Pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, saksi pelajar ke-11 memberi keterangan dengan ibunya sebagai bedak pendampingnya. Ini penting kerana saksi ke-11 adalah saksi kanak-kanak yang mendengar tentang apa yang berlaku di dalam tandas sebelum Zarah ditemui tidak sedarkan diri. Selain itu, tuan-tuan dan perempuan, persiding hari ini menyaksikan kemunculan dua saksi kanak-kanak baru, saksi ke-11 dan ke-12 yang dipanggil untuk memberi keterangan. Proses ini, tuan-tuan dan perempuannya, turut disertai pendamping Uh, untuk kedua-dua saksi. Saksi ke-11 mendawa dia mendengar daripada pelajar lain bahawa Zarah berada di dalam tandas sebelum ditemui tidak sedarkan diri. Ini menegaskan testimoni awal bahawa Zarah berkurung di tandas sebelum tragedi. Testimoni lain seperti saksi ke-9 tentang wang di loka, saksi ke-19 tentang ucapan Zara masih relevan dan disokong rekod terlebih dahulu. Tambahan maklumat DNA juga penting. Mahkamah diberi bahawa tiada DNA asing atau lelaki signifikan dikesan pada spesimen Zara. Ini akan dijadikan bahan perbandingan dalam pemeriksaan dokumen forensik tentu lebkan. Jadi, fakta baru hari ini memperkuatkan keperluan untuk um, pemeriksaan dokumen yang keterbukaan saksi kanak-kanak dan ia menambah dimensi baru kepada persoalan satu, apakah dokumen baru itu mungkin mengandungi petunjuk penulisan pesan rahsia? Atau kedua, apakah keterangan saksi kanak-kanak ke-11 atau ke-12 ini akan menedahkan elemen fisikal yang lebih konkret, bukan sekadar kata dengar, ya yes, seh lah, berapa beramaknya. Adakah pemeriksaan dokumen ini boleh menghubungkan teks atau catatan dalam uh, dalaman kepada penglibatan pihak tertentu? Tuan-tuan dan perempuan, eh, yang saya hormati sekalian organization. Maklumat uh, bahawa dokumen baru kini dibuka menandakan bahawa proses inquest ini belum selesai. Dan mungkin ada bukti yang disembunyikan atau diabaikan selama ini. Kehadiran saksi kanak-kanak termasuk 11 dan 12 hari ini menekankan bahawa kes ini semakin masuk Maka apa zarah dengar bukan hanya apa orang nampak. Two different things. Eh? Jika keterangan mereka konsisten dengan testimoni awal, ia memberi tekanan kuat terhadap naratif bunuh diri ya, sendiri. Tetapi dengan keterangan saksi ke-11, 12 ini mungkin mungkin ada sedikit berubah. Larangan media terhadap liputan saksi kanak-kanak tetap berjalan seperti mana yang diarahkan oleh mahkamah. Tetapi kita mesti persoalkan adakah larangan ini kadang kadang-kadang menjadi salah satu usaha untuk menyembunyikan kelemahan bukti atau percenggahan keterangan. Sebab kita tahu naratif utama akan dibina melalui apa saksi kecil itu berkata saksi yang, ter, yang terkini ya yang dimaksudkan pemeriksaan dokumen forensik kini menjadi titik kritikal di dokumen baru itu dikesan mempunyai tulisan nota tersembunyi yang menunjukkan tekanan atau ancaman ia boleh mengubah keseluruhan kes dari ciri Ya, dari teori Zara bertindak sendiri menceritakan sendiri maksudnya kepada tiri kematian terpaksa kebutuhan dari pihak lain dan apabila tiada DNA asing terlibat menurut laporan terdahulu ini mungkin bukti fisikal mungkin sangat halus didorong oleh kata-kata tekanan psikologi atau ancaman bukti yang sukar dilihat tapi menjejaskan kehendak ketakutan seseorang. Tuan-tuan dan perempuan, kita mesti mendesak agar semua dokumen, nota peribadi, buku harian, mesej, teks yang berkaitan dibuka kepada pakar dan pihak pembela secepat mungkin tanpa item tersembunyi yang hanya diketahui oleh satu pihak. Kepada Kementerian Pendidikan, JPM Sabah anda perlu pantau presiding ini secara langsung dan audit keselamatan sekolah asrama yang terlibat. Jangan tunggu laporan dalaman secara transparan yang publik di, pub, di, disiarkan status pemeriksaan dokumen itu kepada orang ramai. You make sure it is strictly confidential. Ini adalah isu kematian. Eh? kematian. Kepada Puan peguam negara dan jabatan peguam negara, saya memohon jika dokumen tersebut mengandungi ancaman, tekanan, tekanan, sorry, tekanan, nota rahsia atau petunjuk pemerasan saksi pendawaan terhadap mereka yang mengarang atau penyebarnya. ya. Jangan biarkan dokumen baru dibuka hari ini menjadi bahan teknikal semacam-macam. Kepada wakil media dan masyarakat awam, saya ingin berpesan. Walaupun liputan persiding saksi kanak-kanak dihadkan, -kanak anda mesti tekankan agar ringkasan tidak rasmi disiarkan tanpa dedah identiti supaya awam tahu apa yang sedang berlangsung tidak hanya berita potong ya. Pada ibu bapa komuniti sekolah, tanyalah apakah sekolah anak anda memeriksa dokumen asrama, log buku nota, laporan bulanan, rekod pelajar senior junior. Jangan biarkan prosedur biasa jadi alasan. Ya, kena kena tanya. Dan kepada pengundi, kepada pengundi masyarakat awam, ini bukan soal kes biasa. Ini adalah kematian seorang anak kecil yang memperlihatkan kelemahan mendasar sistem pendidikan dan jagaan pelajar. Kita tidak patut berhenti ya. Mendesak hanya kerana masih dalam inquest. Hari ini proceeding membawa saksi baru dan dokumen baru. Ia bermakna kes ini masih hidup kebenaran belum selesai diceritakan kita harus tetap bersuara agar tidak ada lagi anak hilang bulan hilang bulannya dan tak ada lagi tangisan yang disenyapkan keadilan untuk Zara bukan untuk semalam tinggalkan tetapi untuk hari ini dan esok juga saya menyeru kepada semua pihak buka dokumen, dengar keterangan kanak-kanak, dakwa jika perlu dan ubah sistem agar kematian Zara tidak sia-sia. Sila like, ya, share, subscribe dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.